Okay, alright, dah record dah. Okay, jadi um, banyaklah okay, input yang kita boleh dapat dan uh, juga yang mana ada yang dah cover di dalam uh, syllabus, disentuh sikit-sikit lah eh. Dan juga yang mana memang kita tidak ajar pun dalam syllabus, contohnya apa nak jadi apa ni you nak ambil exam kan modul 7 semua tu uh, kita tak cover lah jadi benda tu sebenarnya uh, it is an option for students right so pentingnya itu pentingnya bila uh, pihak uh, UiTM menjemput okey uh, speaker-speaker yang daripada industri ini sendiri untuk sharing <coughs> untuk sharing berkenaan dengan uh, keadaan keadaan sekarang okey latest information dan sebagainya Alright. So, apa yang uh, bagi ni bagi topik ataupun subjek saya ni lah. Apa yang saya ajar dan apa yang you buat assignment dan sebagainya itu adalah orang kata apa setakat uh, general knowledge sebenarnya. Okay. Uh, dia bukanlah uh, 100% memang you belajar ni you dapat A plus ke A ke Memang you kira macam hebat dah Dah tahu dah everything, no Okay, you mesti kena expose dengan uh, Talks, webinar dan sebagainya Okay, so, sebabnya webinar ni semuanya adalah yang uh, It's a free webinar kan uh, Talk, you tak perlu bayar, kalau sebelum ni kita panggil macam Bila you dalam campus kan Basically kita terpaksa minta lah uh, bayaran daripada pelajar Sebab apa, kita nak sediakan bahan, kita nak yelah maybe makanan nak bagi kan you nak dengar 2-3 jam tu mestilah nak kena ada air, nak kena ada roti dan sebagainya kan contohlah right dan mungkin kita terpaksa juga keluarkan duit sedikit untuk buat, -buat bayaran lah kepada penceramah uh, tidak tidak semua penceramah ni dia nak orang kata apa uh, nak bagi free kan. Ha. Uh, jadi semuanya kena bayar. Everything you nak masuk toilet, you nak membuang air berkecil pun <laughs> kena bayar. Okay so saya harap Semualah, okay? semua pelajar saya ni dengar perkongsian tu Kalau tak sempat nak dengar ke terlupa ke You boleh pergi balik uh, dekat YouTube tu Minta lah dengan AJK ada dalam ni okay? Minta dengan dia dengar balik uh, perkongsian daripada ni kan Alright And then um, dia berkait rapat jugalah dengan topik yang kita akan masuk pada hari ini okay? Berkenaan dengan trading lah Kita akan tengok lah secara menyeluruh okay? The process of share trading dan sebagainya Okay, cuma dalam slide saya <coughs> Process of share trading tu Saya uh, Saya ringkaskan okay. Yang mana saya nak nanti pelajar-pelajar Saya dalam, kalau you tengok dalam manual Saya bagi penuh tau Tapi dalam slide saya, saya letakkan sikit Sajalah, okay, sebab saya nak uh, You all Baca Dan you all fahamkan Uh, you all buat mind map ke dan sebagainya Itu adalah inisiatif you sendiri Okay, saya tak minta you hantar dan sebagainya Alright So uh, Sebab bukan apa, kita dah masuk Week 7, okay So, awal-awal dulu Mungkin lah saya kena guide you betul-betul Kan, uh, one by one A, B, C, kan uh, Tapi bila sekarang ni dah independent lah uh, Alright Okay, sebelum saya terlupa uh, Quiz 2, okay Quiz tu kita pada hari Selasa ni Right So uh, Saya akan buat soalan uh, Dalam bentuk MCQ saja, Objektif lah objektif Okay Saya tak buat essay Ini kerana ada Adalah satu dua kelas yang saya duk petik-petik nama Dekat dalam grup tu ha, itu Tak tahulah kenapa Saya pun tak faham <coughs> You all ni tak baca ke Hmm um, urgent sangat ke uh, orang orang, orang Terengganu kata gelepor-gelepor tau nak hantar tu. Uh, sebab saya tulis dah, saya, tulis dalam We Future, saya maklum dalam dalam group saya kita buat jimit hari tu kan. Uh, saya bagi tahu, okey. Saya kata you kena hantar dalam bentuk PDF. You kena hantar dalam bentuk PDF. Tetapi adalah yang nama-nama saya petik itulah. Saya pun tak tahu apa masalah. Okey, saya tak dapat PDF tu. Dia hantar dalam bentuk gambar. Macam mana saya nak marking? Boleh imagine tak? Adalah sebabnya saya minta dalam bentuk PDF. Ah, tak susah pun saya punya arahan. Bukan saya suruh you post. Tak kena bayar pun. Just mendengar arahan sahaja. Ah, jadi susahlah kerja saya macam tu. Jadi sebab you ada 105 orang pelajar, saya saya tak nak stress. Okay. Jadi untuk memudahkan kerja, senang cerita lagi pun kuis je bukan test pun. Okay. Saya buat dalam bentuk MCQ. Ah senang. Hari tu you jawab terus. Pak, saya tu dapat jawapan. Ah okay. Aa, itu belum saya check habis lagi tu. Saya baru marking uh, dua kelas untuk infografik. Ha, itu pun tak dengar arahan juga. Adalah beberapa orang. Okay. Macam mana saya beritahu format format infografik tu macam mana. Adalah seorang yang buat format poster. Minta maaf lah, markah rendah lah. Okay. Sebabnya konten semua dah ada konten. Okay. Uh, ada yang buat dalam bentuk nota. Uh, ada yang buat colourful sangat. Benda-benda macam tu. Saya tak perlu explain lah. Takkan saya nak kata. Okay dalam dalam, dalam infografik kena ada tiga uh, hingga empat colour je. Tak palat, tak payuh. Tak perlulah sebab Uh, you punya logik lah, kita bukan ni kelas Melukis, mewarna Fikir logik je Okay Kemudian uh, saya kata uh, Adalah ikut, tak, tak ikut syarat lah tu uh, Jadi saya tak tahulah The way you ambil Arahan tu macam mana You tulis ke tak? You tulis tak dekat ni? Just ataupun uh, Itu pun belum lagi saya uh, Saya nak nak complain nak, nak <laughs> Saya pun nak complain juga Okay uh, Dua tiga hari sebelum nak submit tu Ada pula yang bertanya saya macam mana nak buat? Chapter apa? Saya dah beritahu dah kelas apa, chapter apa, kelas apa, chapter apa kan? Ditanya pula saya tu. Chapter apa nak kena buat? Nak kena buat essay ke? Oh my god. Sampai <laughs> saya pun terfikir termenung. Arahan saya tak jelas ke? Tak faham lah saya sebab tak ada, kalau ramai-ramai yang, yang tak bertanya tu Saya consider lah mungkin ada information saya yang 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 kurang jelas tapi saya berkali-kali macam saya bagi maklum daripada awal lah jenis saya jenis saya saya akan bagi tahu awal-awal you punya assignment tu Ah, ha, kan you nak hantar paling lewat pun masih bagi tahu 2 minggu tu je sebab saya pun manusia saya tahu saya pun tak suka buat kerja last minute macam orang bagi arahan okey you kena hantar esok ha, saya tak suka buat macam tu dan saya tidak akan treat student saya seperti itu juga saya tak akan tak akan buat macam tu jadi saya akan maklum awal-awal Maknanya you tahulah tapi Itulah ha, Ni belum lagi saya terima Kau kod kotlah ada akan datang uh, Madam saya nak buat assignment lain lah uh, Saya utamakan assignment lain Kau kod kotlah ada daripada kalangan you all kan Sebab pernah saya terima uh, Jawapan macam punya lah Dia banyak kerja Okay Jadi kita tak nak sama-sama stress saya faham pelajar memang stress banyak-banyak dalam buku pelajar memang macam mana itu. Saya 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 dah mengalami uh, keadaan seperti you all alami sekarang ni. Ha, you all sekarang ni kan lagi bertuah tahu tak? Okay, yang mana alright you um, dah apa apa ada semua semua jump uh, mana ke nak Google ke nak nak buat orang kata info infografik semua tu kan? Klik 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 klik, klik siap. Kena edit-edit sikit je lah Zaman saya mana ada semua tulis tangan Nampak tak? Stres kita berbeza, di, di dunia berbeza Ah, ha. Tapi kita kena cope lah dengan benda-benda macam tu Arahan tu kena kena jelas, kena dengar arahan tu Sebab bila student tanya saya balik Saya pergi balik tau video-video saya pergi saya, saya, orang kata apa bila saya bagi macam ni lah Kita bagi instruction macam ni saya dengar balik arahan aku tak jelas ke macam mana ni ha, Tapi tak apalah saya abai lah yang, yang terpencil Jadi saya minta maaf lah memang saya kata tak apalah you check sendiri lah dengan, dengan kawan-kawan you Saya pun tak ingat juga sebab saya ajar kelas you all je Saya ramai, banyak yang sudah lain eh Okay please eh, please, please please Alright So ada dua kelas saya dah siap marking dah Okay ha, ni test belum tengok lagi tu <laughs> Bukan test, apa quiz 1 lagi tu kan ha, tak, tak check lagi tu Okay, so hari ini saya akan sambung, saya akan masuk chapter 6 okay. um, Tidak ya saya nak pasang bateri ya Okay, so nanti untuk quiz 1, eh quiz 2 nanti pada hari, uh, apa ni, kelas hari selasa, okay. Uh, sama juga, kelas uh, B dengan D, lepas tu kelas A dengan C. Kita buat sekali je, okay. So nanti, uh, lepas kelas tu nanti, kita akan sambung. Terus sambung, okay. quiz tu saya akan, kita akan masuk dalam Google Meet dan saya akan akan bagi link dekat Google Meet tu nanti. Okay, lepas tu nanti, uh, you buat. You buat Saya bagi masa Sekejap je Sampai 10 minit You buat ha, Lepas tu kita akan sambung terus uh, Dengan calculation eh? Calculation untuk pengiraan uh, Transaction cost nanti Okay Alright <coughs> So sekarang Saya nak buka slide Okay Alright uh, Okay, so this is chapter 6 Okay, trading activities on secondary market Okay, so kat sini kita akan tengok lah um, Apa ni uh, Information yang berkaitan lah dengan uh, the Trading activities eh Okay, so kat sini kita akan tengok the trading system <coughs> the trading system kita akan pakai sama ada score and win score. You will differentiate between uh, score and win score. Apa beza antara dua tu? Alright and then uh, you, we will look into the trading hours and trading lots. Okay <coughs> Okay. So process of share trading uh, yang ni lah dia panjang sikit eh penerangan dia. Uh, yang ini nanti saya nak you all uh, baca betul-betul dalam buku sebab penerangan ni semua saya dah saya dah saya dah letakkan dalam buku. Okey. Dan uh, you kena baca setiap tujuh proses of share trading tu. Uh, dalam slide saya saya hanya akan terangkan secara orang kata apa surface saja. Okey? Ada saya tahu ni ada yang tak baca buku saya ni. Ha. Uh, Okey. Next, kita akan tengok types of transaction uh, We have cash transaction and margin transaction Okay, so kita akan tengoklah perbezaan antara cash dengan margin Right, and then kita ada margin trading Okay, and then kita ada direct business Contra transaction, okay uh, Di sinilah yang kita akan uh, masuk untuk calculation Yang mana you perlukan calculator lah Okay, so saya harap semua pelajar dah ada financial calculator Bukan calculator Maiden yang bunyi tek, tek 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 tu No, okay Tak ada, tak adalah lah madam Memang daripada part 1 saya pakai tu Memang, -memang daripada form 1 eh Dah pakai calculator Form 1 eh Ah, uh, Daripada form 1 saya pakai tu Please lah ya, eh? please you kena beli You kena beli, okay Ah, uh, apa kurangkan sikit bajet untuk apa top up ke benda semua semua tu. Kurangkan bajet yang tu. Okey. So belilah kalkulator tu tak mahal dah sekarang. Zaman saya dulu harga dia 100. Okey. Kami beli. buku teks lecturer suruh beli. Kami beli. Tak ada manual tau. Zaman dulu mana ada manual. Ha, ah, okey. Semua pakai buku teks. Satu apa subjek? 5 6. Ah, pakailah satu satu buku teks. Kau orang tahu apa? 80 ringgit ke atas tau. So please eh. So sekarang ni dah murah dah Financial calculator tu. You all kan suka Beli Shopee, PPPP kan. Pergilah beli Carilah financial calculator <coughs> And then kita ada uh, Okay. Yang minimum Bits dengan transaction cost ni lah yang nanti Kita akan. Uh, saya akan Explain detail Dan cara nak mengira Okay. Uh, sebab bila dalam uh, Final exam Sometimes disuruh you kira Betul-betul lah. Kira sometimes you you just nak like, macam nak uji juga ataupun soalan tu berkenaan dengan minimum bits je minimum bits tak perlu nak kira sebenarnya untuk cost tu yang kita kena kira alright and then kita ada types of order okay dan kita ada price matching dan last sekali adalah circuit breaker okay jadi uh, topik ni dia panjang sikit lah. Jadi kita akan kita tak akan cover semualah. Kita tengok nanti sampai mana-mana. Okay, so apa nama ni? Uh, tak ingat lah. Okay, tak apalah. Okay, kita akan masuk sekarang. Alright, so learning outcomes. Okay, first explain the shares trading system and then describe the mechanism of shares transaction and then explain the shares trading process. Okay. Okay. <coughs> trading system eh. Jadi sistem ni dia ada dua, okay? Score and Win Score, okay? So score, maksud dia apa? Score, score ni sebenarnya akronim dia. Akronim dia adalah sistem on computerized order routing and execution. Ah ha, ni S C O R E. Ah ha, itulah maksud dia, okay? Oh lupa cakap, uh, baru teringat. Uh, dalam chapter 6 ni uh, topik dia sebab topik dia besar, jadi uh, dalam final exam tu dia punya soalan dia tu ataupun uh, marks allocation tu lagi banyak lah, okay as compared to the other chapters, Alright, So apa uh, banyaklah benda yang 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 you kena ingat sikit lah, okay? Then uh, apa? Uh, minimum bits dengan transaction cost tu so, of course ada cumanya sama ada dia akan keluar untuk you, suruh you kira cost ataupun uh, just you kena ingat minimum bid saja okay alright so kita sambung balik eh score okay system on computerized order routing and execution which is the central computer engine okay central eh that responsible for the matching of all orders Okay. Ha, ni dia adalah satu sistem kita panggil sebagai central computer engine. Jadi dia central, okay? Yang mana dia berfungsi sebagai untuk matching order, match the orders, okay? Alright, <tuh> apa pula win score? Okay, win score ni the broker front end trading system, okay? Which is responsible for credit control management, order and trade routings as well as confirmation. Jadi maksud dia kat sini adalah win score ni dia di, di di, stop broking company tu. Stop broking firm tu. Nampak tak dia tulis broker front end trading system. Yang mana a uh, remiser dia key in okey dia menggunakan win score. And then later bila investor dah masuk order semua kita nak tunggu match okey Uh, itulah yang dia nak Mesh tu dia nak orang kata apa Dia nak link dengan bursa Malaysia tu Menggunakan score uh, Jadi maksud Maksud dia sekarang ni adalah When the Remiser ataupun uh, investor tu lah dia nak masuk Key in order dia akan masuk Menggunakan win score sistem ni Dia tak nampak pun uh, sistem ni sebenarnya Sebab biasanya kalau uh, You sendiri yang yang key in ataupun uh, Remiser tu yang key in kan Uh, dia orang pakai platform uh, Stockbroking firm tu sendiri Okay uh, Cumanya sistem ni lah yang akan uh, Orang kata apa Connect tu Okay And then later Dia akan connection dengan Score ni Score ni Dengan uh, bursa Malaysia lah Yang mana dia akan uh, Match order Okay So bila match order And then Later dia akan pusing balik lah Kepada Stockbroking company Ataupun investment bank Daripada situ lah Uh, remiser akan confirm ataupun uh, dealer tu akan confirmkan Okay Order-order uh, tu uh, dah match And then uh, tugas investor adalah sama ada untuk Kreditkan uh, duit lah ataupun kreditkan you punya stock Okay <coughs> So ni adalah sistem yang digunakan <coughs> Okay Trading hours Okay Trading hours kita ada dua eh morning session and afternoon session morning session and afternoon session so morning session kita bermula pada sembilan pagi okay sehinggalah dua belas tiga puluh tengah hari okay afternoon session two pm to five pm okay so this is trading hours okay <coughs> Nanti saya akan uh, next slide kita akan tengok dia punya pecahan-pecahan dia untuk session ni. Okay, now we go to trading lots ataupun board lot. Kita panggil eh. Okay, normally shares are traded in specific amounts of 100 units. Okay, any amount less than board lots, okay, is called special lots or odd lots. Okay, So sekarang ni maksud dia adalah Satu lot Kita beli, you beli yang you main saham tu kan Kita main menggunakan lot Kita kita main Menggunakan lot, maksudnya you beli Satu lot, dua lot Tiga lot, dan seterusnya Kena nombor yang Yang orang kata apa, yang betul Bukannya macam 1.5 lot uh, Madam, madam saya nak beli ni uh, 1.5 lot, boleh tak? Jawapan dia tak boleh Okay You pilih lah janganlah main 1.5, janganlah main uh, uh 3.6, janganlah okay you just you nak boleh berapa sebenarnya? Satu lot ke dua lot ke tiga lot uh, ha, macam tu okay so yang tu kita panggil sebagai bought lot yang satu lot, dua lot, tiga lot, empat lot tu uh, ha, itu kita panggil bought lot okay kalau yang okay satu lot bersamaan dengan seratus units Ya satu lot bersamaan dengan 100 units. Jadi bila you nak buat calculation, okay, satu lot you mesti convert kepada unit. You kena tukarkan dia kepada unit. Uh, you tak boleh kira dalam lot tu. Lot tu kita nak beli berapa. Uh, okay. Jadi bila you nak nak kira berapa yang you nak bayar ataupun berapa yang you jual nanti alright, you mesti buat penyiraan dalam bentuk unit. Okay. Alright. Tak apa, kita akan kira nanti. Don't worry eh. Okay. So, satu unit tak ada satu lot bersama dengan 100 unit. Okay. Tapi kadang-kadang okay, ada uh, satu situasi yang mana uh, kita panggil sebagai odd lot. Odd lot ni maksudnya dia punya amount tu kurang daripada bought lot. Maksudnya uh, contoh odd lot ni macam lapan uh, 80 unit, Sembilan puluh unit Dia kurang daripada seratus unit uh, Ataupun mungkin Seratus lima puluh unit Dua ratus Tujuh puluh unit contohnya uh, Dia tak genap kan Seratus, dua ratus, tiga ratus Ribu, empat ribu, dia tak genap macam tu uh, Dia ada pula macam tu kan Jadi itu kita panggil sebagai Special lot ataupun odd lot Okay Alright. nanti kita akan tengok contoh-contoh soalan yang ada kaitan. Ada tak ada keluar uh, soalan yang disuruh you kira cost tapi dia bagi dalam bentuk outlet. Ha, ada eh, ada. Don't worry. Saya akan tunjukkan nanti. Okay, faham eh? Alright, ah uh, ini yang saya beritahu tadi lah. Pecahan dia untuk trading hours. Okay. <coughs> okay. So, ini adalah uh, starting pada 26 Oktober 2009 Okay, dia tukar lah, dia, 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 dia tukar, dia revise balik lah Okay, trading phases ni Okay, so Tadi saya bagi tahu dia buka, nampak tak kat sini Opening and continuous trading pukul 9 Lepas tu dia tutup pukul 12.30 Tapi dia bukanlah Pak pukul 9 terus <laughs> Dia mestilah kena pandang-pandang engine dulu kan so dia ada pre opening ha, 8.30 jadi kita pun kalau lari apa ni gila ataupun uh, investor ke sebagainya dia pun nak starting dulu ha, kita buka-buka komputer dulu apa semua kan ah ha, lepas tu kita macam kono-kono uh, try-try lah nak masuk kan so macam itulah jadi tapi apa-apa dia akan start pada pukul 9 okay? dan jadi tutup pada 12.30 Okay, ha, lepas tu lunch hour and then dia akan buka balik tadi saya beritahu 2.30 kat ni Uh, pun sama, dia ada pre-opening Ha, uh, kan Pre-opening, uh, kukuk lah lunch ni ter Tersembang lama sangat, uh, terlajak Sikit kan, so dia pergi apa-apa pun 2.30 mesti akan Jalan, okay Alright, so tadi saya beritahu closing dia Pukul 5, tutup uh, Jadi kat sini dia ada <coughs> Dia panggil pre-closing Pre lah, uh, pre tengok pre-closing uh, Lepas tu ada closing Uh, ni paling last trading at last. Tapi trading at last ni maksudnya bukanlah orang kata apa kita cuba nak masuk juga, uh, tembus juga kan. Biasanya kita tak uh, apa ni investor ni dia tak adalah main waktu dekat-dekat macam ni sebab biasanya closing ni dia macam nak settle down semualah. Uh, dia tak boleh lah you all pergi serang pada pukul 4.50 tu. Okay. So yang ni dia nak settle down, dia nak match dan sebagainya. Jadi akan tutup pada pukul 5 petang. Jadi <coughs> kita nak tahu harga, harga yang kata apa uh, closing, closing price, closing price for that particular day. Contohlah, contoh hari ini hari Senin. Contohlah eh, hari yang hari kan tapi kita contohkan pada hari ini adalah hari Senin. Katalah a uh, eh, tak naklah hari ini hari Senin. Uh, katalah hari ini hari Kamis, ah ha, contohnya, okay? So semalam punya harga tu closing price untuk hari Rabu tu okey uh, katalah closing price untuk hari Rabu tu pukul 5 petang adalah a uh, RM10 contohnya eh okey so pada hari Khamis okey pada hari Khamis pukul 9 pagi harga untuk satu stok tu okey yang harga yang semalam tu dia tutup RM10 kan so hari ni hari Kamis tu dia akan buka pada pukul uh, pada harga RM10 which is meaning to say that the closing price for the previous day, maksudnya hari semalam, okay, akan menjadi opening price pada hari ini. Ah, uh, okay. <coughs> Itu maksud dia. Okay. Ah, uh, okay. So inilah dia uh, satu subtopik yang sedikit panjang lah. Yang mana saya nak nanti uh, You all semua Okay Baca nota saya tu Okay Dan uh, maybe you boleh buat sedikit uh, Kata apa My map ke dan sebagainya lah Revision lah Your own revision No need to submit lah Tak perlu submit Tak ada markah pun Cumanya Ia akan boleh membantu you nanti Bila you nak buat revision Okay Alright So uh, process of share trading ni biasa juga tau Dia tanya dalam soalan tau Biasa dia tanya juga Dan sometimes uh, markah dia banyak lah Sebab dia ada apa? Dia ada tujuh step ni. Okay. Number one, number two, number three Four, five, six and seven Okay Dia ada tujuh Seven steps Ataupun seven processes of share trading Okay, so Number one. Okay. Number one, kita ada open account. Open account. Dia macam ni tau. Uh, bila you nanti, bila dah buat revision sendiri kan. You buat daripada awal ni. And later, bila nak dekat final nanti, you tak perlu dah nak baca detail. Sebab dalam ni semua ni, especially dekat placing order. Placing order dengan match order ni, dia panjang sikit. Dia Bukan panjang, apa tau. Dia explain setiap term tu je. Jadi, bila you uh, you dah buat revision daripada sekarang, so nanti bila nak exam, you tak perlu dah nak baca detail-detail sebab you dah tahu dah. Okay? Apa yang diterangkan dalam process of share trading. Okay? So, number one okay, is uh, opening. Open the account. Okay. So, saya yakin Okay. Kalau you dah belajar, you dah tengok dalam webinar Puan Akma tu, okay, you dah tahulah. You dah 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 dengar-dengar dah CDS, CDS tu apa kan. Okay. Alright. So, CDS, okay. Open account maksudnya setiap investor tu mestilah okay, buka account Account apa? CDS Central Depository Sistem Okay So semua Kena buka lah Okay So you kena buka Dekat siapa Dekat uh, Sama ada Investment bank Ataupun broking. Tapi you You don't You no need to Go to the investment bank And then saya nak buka Account tak perlu <laughs> Biasanya kita melalui Broker ataupun uh, Manuremizer Ataupun dealer lah Okay <coughs> Alright So Dalam buku tu Dia tulis Okay Uh, an investor must also open a CDS account with one of the stockbroking companies ataupun dipanggil sebagai authorized depository agent. Ah, it's authorized depository agent. ADA, ADA. Ah, itu yang apa ni digunakan ataupun term yang digunakan oleh Bursa Malaysia lah. If let's say they want to do, dia, tahu tahulah uh, apa ni one ada masa apa benda kan dia punya dia punya orang kata apa panggilan dia lah kan Jadi <coughs> kalau you nak buka, okay, for example kita ambil lah satu contoh eh uh, katalah you nak buka CDS account dengan RHB Investment Bank Okay so you boleh buka and then berapa harga nak kena buka ni nak kena letak seribu ke seribu dua ribu kan <coughs> <coughs> tak perlu pun you buka tu dengan harga sepuluh ringgit saja. Kadang-kadang ha. kalau you join Certain kelas yang dianjurkan oleh uh, Dealer ataupun remiser tu Kadang-kadang dia bagi promotion lah. Dia kata tak apa free ke apa benda lah. Itu pandai lah. <coughs> okay Tapi RM10 sahaja Okay Lepas tu kalau you buka Okay adalah You kena isi form Dulu dia kena isi form tu macam Bagi saya agak leceh jugalah Sebab Sign Signature kita tu Okay dia kena sama kan kita tak tahu lah mungkin you all tak terlibat lagi lah dengan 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 orang kata apa signature signature ni tapi uh, macam kita nak sign tu setiap kadang-kadang ada banyak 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 page ataupun banyak tempat kita kena sign kan so dia kena sama tau dia tak boleh orang kata Kelari sikit ke kalau you punya sign tu bulat tu bulat besar ke bulat kecil ke <laughs> sebab nanti bursa Malaysia dia akan reject. Oi sangat leceh. Ah, ha, kan? Kadang-kadang saya macam give up juga lah up. Yelah kadang-kadang sign kita ni uh, Bukanlah lari dari segi bentuk yang tu sangat Kadang-kadang yelah macam contohnya bulat Ataupun titik tu dia ter terlari kat tempat lain ke Macam tu lah uh, Tapi sekarang ni dah senang sikit lah Since covid ni Banyak yang dia dah mudahkan sikit lah Sebab kita payah nak berjumpa kan Jadi uh, Dia punya proses tu dah lagi mudah sikit eh So Uh, katalah you buka dengan RHB Okay, so you pun dah ada lah account RHB Investment Bank tau, bukan RHB Bank eh So you dah ada account semua Later you join pula uh, kelas kelas uh, saham yang yang lain Okay, and then tapi dia punya remiser ni adalah bukannya RHB uh, Investment Bank tu Mungkin dia adalah uh, Maybank Investment Bank contohnya Ataupun uh, TA Securities contohnya, jadi dia pun nak ajak you buka juga. Okey, tak ada masalah. You boleh buka. Meaning to say that you may open the CDS account as much as you want. Tapi yang penting satu ADA satu ada tu adalah untuk satu account saja. Ha, kalau you nak ada tiga account pun boleh. Maknanya kena daripada uh, stock blocking ataupun investment bank yang berbeza lah. Satu ada kita panggil eh. Authorized Depository Agent. Itu maksud dia. Okay. Alright. So open. Open account. <coughs> Itu sajalah berkenaan dengan open account. Okay. Number two. Uh, kita pun dah ada account dah ni. So now. Okay we engage to dealer. Engage dealer, meaning to say that, okay, um, a transaction starts, okay, with an order given by a client. Client. Kita ni client lah ni. Investor kan? To the remiser. So, mak adik, maksudnya, kita sekarang ni um, dalam dalam stage yang kedua ni adalah kita punya uh, communication dengan dealer tu ataupun remiser tu. Uh, kita nak bagi tahu kalau you refer balik dalam chapter 5 tu dia ada yang stop broker duties uh, client to his client tu number one adalah obey instruction. Okay. Itu dia berkait rapatlah dengan engage dealer tu yang mana client tu bagi tahu dia nak beli apa berapa lot Ha, jadi itulah engagement di antara client dengan dealer. Okay, and then okay, number three placing order. Ah, ha, so yang inilah yang kita dah nak step nak place order tu kita nak masuk order. Ha, okay. So dalam placing order ni, kalau dalam buku saya ni ada banyak Yang saya terangkan uh, in terms of order entry Macam mana kita nak masuk order tu Dia ada direct order, dia ada order, order entry time Dia ada order entry sequence Macam mana pula kalau kita nak cancel order uh, Okay, then berapa limit Ataupun kuantiti untuk satu-satu order Okay, upper and lower limit tu apa? Okay dan juga limit and eh, Market orders Yang tu saya nak you baca nanti. Okay So kat sini uh, Yang ni lah yang ada You kena menggunakan uh, Sistem win score tu Yang mana kat sini lah uh, Remizer tu akan key in order Ataupun investor uh, Basically kita kena uh, ni jugalah uh, Refer to our Dealer juga. eh Alright number 4 match order Tadi kita dah place order. Sudah masuk dalam sistem kan? So now kita kena tunggu. Kita kena tunggu okay, matching order tu. Uh, matching order tu yang tadi tu lah yang menggunakan sistem apa? Sistem score. Yang mana kita bila kita match order tu maksudnya bursa dah approve and then dah boleh orang kata match lah. Uh, okay. So dalam match order ni Okay, the order will be matched automatically by the system. Okay, semua tu sistem lah yang buat. Okay, the price at which an order is matched is not fixed by Bursa Malaysia. Okay, nak matching order ni sebenarnya macam ni. Katalah kita punya, orang oh kata apa? Aim kita adalah untuk nak beli contoh-contohnya ABC stock eh contoh eh dengan harga for example uh, RM2 contoh eh. So kita pun place order kan. Jadi, tidak semestinya bila kita match order tu kita akan dapat dengan harga RM2. <coughs> tidak semestinya. Sometimes eh uh, you tak dapat pun dengan harga RM2 tu ataupun maknanya you tak dapat belilah. Ataupun you dapat tapi dengan harga yang maybe sedikit mahal. Contohnya RM2.5, RM2.10 contohnya kan. Aa, jadi kenapa harga jadi berbeza? Tadi saya letak harga RM2. Kita tiba, tiba dapat pula harga RM2.10 ataupun tak dapat langsung. Okay. Yang itu bukanlah Bursa Malaysia yang tentukan. Ah, dia semua adalah dalam sistem yang mana okay, ditentukan oleh <coughs> market forces. Okay. Depends on the supply and demand. Supply and demand. Maksudnya, bukanlah awak seorang saja yang nak beli harga, apa ni, saham ABC tu. Okay, dengan harga RM2. Kemungkinan ada orang yang nak beli juga. Dia ramai. Dia bukan dalam Malaysia saja. Luar negara pun ada. Alah macam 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 you all lah kalau yang you all dah biasa main saham kan you all beli saham yang overseas. Ada juga yang you all main yang luar punya kan? Sama juga. Ha, jadi pasaran Malaysia ni bukan terhad untuk Malaysian saja. Okay? Dia terbuka juga untuk foreigner. Okay? So itu ditentukan oleh bursa. So bila you dah match kat sini, kita akan pergilah kepada step yang kelima iaitu trade Confirmation Okay, trade confirmation okay. Tadi kan Dalam matching tu, dalam buku saya Ada saya letakkan juga nota-nota Berkenaan dengan trading uh, Matching, priority Matching interval, semua tu lah uh, Maksudnya Apa-apa uh, yang Kata term yang di, ataupun Perkara-perkara uh, yang penting lah yang Dalam ketika proses of uh, Matching tu, okay Itu you kena baca eh Okay, so tadi kita dah confirm kan dah match So once uh, okay, everything semua okay Kita akan masuk dalam uh, Apa ni, step yang kelima Which is Trade confirmation Haa, ah, dah confirm dah Sama so, ada harga yang memang kita nak tu Ataupun harga yang lebih sedikit tinggi Okay, kita ada akan uh, melalui proses of confirmation Okay, so once the order has been matched The trade confirmation will be printed out at the broker's office providing details such as the original order number Stock number okay price and quantity match okay and the counterparty stockbroking company ah ha, iaitu dia kata print out kan biasa kita dapatlah tapi cuma mungkin sekarang dah semua dah paperless semua so tak tak ada dah print printed semua ni jadi dia akan hantar kata apa Uh, mungkin email dan sebagainya lah Maknanya nak maklum, BUSA akan maklumkan kepada uh, Stock Broking Company ataupun Investment Bank yang, yang mana you punya Client ni, order dia dah match Okay Okay, so the remiser will confirm the client the specified number and price of the shares bought Okay uh, So to facilitate differ differentiation and avoid confusion The stockbroking company will issue different coloured slips for sale and buy orders Ah ha, Itu depends lah It depends on uh, the stockbroking company tu sendiri lah Macam mana cara yang dia nak gunakan Ataupun uh, kaedah ataupun platform yang akan digunakan untuk dia Inform to dia client Okay So dalam uh, order confirmation ni pun dalam nota saya Saya ada juga sertakan uh, note sedikit berkenaan dengan direct order entry dan juga order confirmation Okay as well as order queue Okay you baca eh Okay and then ha, Semua dah confirm semua So kita masuklah kepada step number 6 Okay which is contract notes So kat sini Okay maksud dia Okay so the company will then send out contract notes in different colours for buying and selling to the clients that contains details of the transaction such as brokerage fees, stamp duty and clearing fees, okay, payable as well as the purchase or proceeds of the sale. Okay. Ini dikata dihantar contract notes kan. Dulu mungkinlah, mungkin lah, <coughs> dulu mungkin lah uh, orang pakai post lah, telegram lah kan, zaman-zaman dulu lah. Okay, So sekarang semua dah kata apa uh, fast and furious. <laughs> Jadi semuanya dah uh, by email dan sebagainya. Okay. Uh, so mudahlah dia tak adalah nak kena send, nak print dan sebagainya. Okay. Okay and lastly adalah T plus 2. Okay. Yang ni uh, dalam CDS there is no physical shares ataupun uh, physical contract delivered delivered to the customers. Dia tak ada orang kata pun nampak saya beli saham ni. Mana mana saham tu? Dalam bentuk apa? Dalam bentuk kalau macam kita beli emas, okey. You main katalah you investment emas tau. You main coin kan lah. seperti dalam gambar ni, kan? So bila kita beli emas, kita akan dapat emas. Kita akan dapat physical Uh, coins ataupun gold kan. Ya eh, salah jongkong ke, coins ke, apa wafer ke kan. Jadi kita nampak benda tu. Ha, kan. Tapi shares ni dalam bentuk apa? Apa? Tak, tak boleh bayang lah, kan. Dia shares ni bukan dalam bentuk apa-apa sebenarnya. Dia adalah satu orang kata apa? Dia punya contract dia dalam bentuk sertifikat tau. Kita tahu. Kita tahu kita beli saham. Okay. So kita akan dapat statement. So that is your asset. Itulah asset kita. Ah, uh, kita tak akan dapat dalam bentuk macam coins. No, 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 no. Uh, okay. Jadinya under the CDS there is no physical delivery of shares. Kita tak akan bagi apa-apa post ke rumah dan sebagainya tak ada. Okay. Instead the CDS uses a simple book entry system. Book entry ni maksudnya ada credit and debit dalam account, semua dalam account. Okey. So kita cara itulah kita cara kita nak kita nak orang kata apa? tracking dia. Kita nak keep track. Uh, macam dalam nilah macam macam you simpan duit kan eh, dalam bank kan. Uh, you masuk duit dalam bank. Uh, itu memang you ada duit kan dan you masuk dalam bank. Tapi bila dalam bank tu uh, you nak tahu dia punya sama ada you dapat dividend ke, dapat uh, apa-apa sajalah bonus ke, contoh macam macam ASB lah contohnya kan. Uh, so apa evidence kita? Evidence kita adalah melalui statement. Ha, so kita nak keep track, kita nak tengok oh account kita dah banyak ni, uh, tinggal banyak ni ke, apa masuk bonus banyak macam mana ke, semua kita akan tengok lagi statement. So sama juga dengan shares. Okay. okay. Alright, so kita daripada situ kita akan tengoklah the movement of the shares tu. Ha, kalau kita beli, so kita akan dapat shares macam mana, banyak mana. Dan duit kita yang kita beli tu kita dah, dah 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 buat bayaran kan, so kita tinggal duit macam mana Okay, kalau kita sell Maksudnya kita akan dapat duit Masuk dalam account kan? Tapi shares tu akan Berkurangan sebab kita dah jualkan Shares tu kepada uh, Another buyer Okay, itulah dia Proses of share trading Okay, the process of share trading Jadi yang inilah yang you kena Uh, baca, you kena fahamkan Okay uh, Yang mana perkara-perkara ni lah yang You akan aplikasikan Apa yang you buat assignment untuk yang Beli uh, yang Beli beli saham tu kan uh, You buat simulation game tu Okay uh, Itulah yang uh, situasinya Scenario dia uh, Jadi um, Apa Minggu ni dah boleh start balik eh Untuk Beli saham, beli-beli Beli saham dulu Okay, okay. Ada apa-apa soalan Sebelum saya sambung Dengan I. Okay Okay Okey, kalau tak ada apa-apa kita teruskan eh. Okey. <coughs> Alright, so now kita dah habis untuk process of share trading. So now we go to types of transaction. Okay, types of transaction. Okay, so kita ada dua. We have two types of transaction. The first one is cash transaction. Okay, number two is margin transaction okay so cash transaction maksud dia nama pun cash maksudnya you buat transaction tu kalau you kata you nak you beli saham you bayar kan you bayar maksudnya you just creditkan uh, into your account Katalah, you you, you beli saham and then uh, semua kira dia punya Kos gerdebuk gerdebak semua so you kena bayar for example RM500 contoh <coughs> okay so you akan masukkan dalam account you lah Uh, dalam maknanya dalam account you kena ada 500 ringgit cash tu. Uh, okay So barulah transaction tu dia akan inilah dia akan maknanya kalau you beli maknanya dia akan uh, bank apa dia? Uh, apa ni Bursa Malaysia dia akan uh, tarik duit you lah sebab you beli kan. Okay kalau you jual uh, so nanti you akan dapat balik lah uh, Duit tu sama ada uh, untung ke rugi dan sebagainya lah. Okay <coughs> So cash transaction is a transaction that is settled with cash. It's settled by cash eh? on the same day as trade. Okay. It is different from settling a payment on the settlement date, which in some cases involve agreeing on a price on a trade date, but transferring payment on same, some date in the future. Okay. It requires all aspects of a trade, including delivery of payment, to be finalized on the trade date. Ha, jadi sebenarnya cerita macam ni je. Ya, macam tadi saya sebut tadi lah. Kita buat pembayaran untuk belian saham tu secara cash. Secara cash maksudnya dalam account. Eh? Untuk margin pula. Margin yang apa benda? Okay. Margin it is the purchase or sale or other transaction of securities affected on credit extended. Ni kata kunci dia. Credit extended. So the customer buy a securities company. Okey, eh, saya nak highlight sikit. Oh tak boleh ni pakai Canva. Okay tak apa. So, masuk dekat sini, katalah you punya uh, purchase of sale, purchase of uh, buying purchase lah untuk saham tu, a uh, katalah uh, RM5000 contohnya, 5000 RM5, ringgit. Okay. Tapi you tak buat dalam bentuk cash. Uh, okay. Tapi you nak buat dalam bentuk margin. Maksudnya kat sini. Okay. Margin ni adalah sebahagian kita bayar menggunakan cash. Sebahagian <coughs> kita bayar menggunakan uh, kita panggil sebagai pledging. Asset. Okay. Alright. eh. So dia kata kat sini effect on credit and okay. The reasons are to make profits from a short term capital gain expecting a rise or fall of stock price in a short period of time and selling hedge to avoid the risk associated with the fall in stock prices when after exercising convertible bonds or bonds with warrants. Ah panjangnya. <coughs> okay. So margin ni okay. Dia ada dua lah sama ada dia akan uh, credit extended Panjangkan tempoh untuk bayaran T <tuh> T plus tadi tu kan Ataupun Okay kita buat uh, Payment tu Certain portion kita buat dalam bentuk Cash certain portion kita Buat dalam bentuk kita letakkan uh, Collateral Okay kita letakkan uh, Valuable asset As our collateral Okay Okay kita sambung dekat margin trading ni, okay? So margin trading kat sini investors are allowed to make stock investment on margin, margin, meaning that they can use borrowed fund, okay? Borrowed fund normally loan from the broker. Ada juga uh, kita, margin ni kita pinjam uh, duit dekat broker. Uh, sebahagian kita bayar pakai cash, sebahagian kita pinjam. Okay. So, bila kita buat pinjaman dengan uh, broker ni Tapi kita kena letakkan valuable asset Yang saya sebut tadi tu kan. Valuable asset is our collateral Okay. Kenapa kita nak letakkan uh, valuable asset? Apa valuable asset? Contohnya macam apa ni <coughs> uh, Macam asset-asset uh, apa ni, tak salah kalau company asset dia maybe Uh, cash reserve ke Ataupun uh, maybe gold ke Kan uh, Kalau Kereta semua-semua tu Tak, bukan eh, sebab itu adalah depreciation Aset uh, kita panggil eh So biasanya margin trading ni Untuk yang Kata apa uh, Nilai yang lebih besar lah Setakat RM1000, itu contoh saya bagi tadi RM5000 kan rm uh, kalau setakat ribu-ribu uh, atau puluh ribu ni biasanya tak ada lagi Biasanya kalau untuk yang margin ni nilai uh, saham tu yang lebih besar lah Hundred uh, thousand maybe kan So takkan ni nak bayar dalam bentuk cash Jadi dia akan buat uh, margin okay? So this activity is referred to as margin trading with the purpose of allowing investors to buy more stock and can be used as a short term investment. Jadi uh, <coughs> ini bagi memudahkanlah, okay? Memudahkan uh, apa ni? Basically institutional investors, okay? Untuk dia buat transaction tu sendiri. Dia uh, no need to um, kata apa? Put some portion of big amount of cash untuk dia buat bayaran uh, beli saham tu, okay? So dia akan buat dalam bentuk Maksudnya dia akan menggunakan uh, konsep margin trading. <coughs> okay, dalam margin trading ni, okay, some of the terms dalam margin trading ni, you kena baca nanti eh. Saya dah letakkan nota dia. Kita ada initial margin. Okay, margin requirement, margin call dan maintenance margin. So ini adalah antara term yang digunakan. Nanti you bacalah. Nanti bila you masuk part 4, Okay, you akan belajar topik ataupun ada uh, subjek Err uh, Subjek, stock apa ni, equities Okay equities Jadi dalam equities tu you akan buat You akan belajar satu subtopik tu berkenaan dengan how to calculate Err uh, margin percentage Berapa persen tadi, tadi kan saya sebut sebahagian uh, Untuk payah-payah pakai cash kan, sebahagian lagi pakai margin Okay, so Uh, berapa persen sebenarnya kita boleh bayar dengan cash berapa persen yang kita boleh bayar menggunakan margin Ah, uh, dia tak boleh sesuka hati kita letak kan dia kena ikutlah syarat-syarat telah ditentukan oleh uh, stock tu sendiri right so kita akan tengok you akan tengok nantilah macam mana you nak kena kira okey uh, berapa persen okey percentage of uh, margin okey <coughs> Okay, direct business Okay, direct business So, it is a business which is Transacted outside of the Automated trading Okay, it consists of Closing transaction between Two clients on different stockbroking company And married transaction Yang mak Maksud dia adalah Transaction between two clients Within the stockbroking company Okay, direct business ni Maksud dia transaction tu outside of the automated trading. Ha, yang ni, yang ni kan maksud dia kan kalau you tengok macam tapi saya rasa you tak layan cerita drama-drama Melayu ni. dia dia ada beli saham juga yang dia kata okey lah you nak beli 20% saham dalam syarikat. Ha, jadi dia tak melalui bursa pun. Dia tak melalui automated trading lah. Ha, kan? Ha, tapi dia ada kontrak-kontrak dia. Jadi itu dia kita panggil sebagai direct business. Okay? Dalam direct business kita ada dua jenis pula. Crossing dengan Merit uh, crossing dengan married. Crossing tu apa? Transaction between two clients of different stockbroking company. Okay. Uh, jadi uh, <coughs> ada dua client. Uh, maknanya awak dengan kawan awak contohnya. Okay. Uh, and then tapi dia berbeza stockbroking company. Jadi dia nak buat direct business. Satu lagi married. Married ni maksudnya transaction between two clients within the stockbroking company. Maksudnya awak dengan kawan awak dalam satu stockbroking company. So dia buat transaction lah. Itu bezaan antara crossing dengan married. Okay, okay kita pergi. Ha, sikit lagi kita akan masuk kontra lepas tu kita masuk minimum bids dah settle Okay Alright, so contra. Uh, okay, contra ni maksudnya apa? contra is the procedure of giving orders. Okay, for buy and sell are the same. Procedure ni sama je. Okay, untuk order tu. Buy and sell semua sama. So, the only difference is that the client pays the broker or the broker pays the client. Uh, itu kata kunci dia sama ada klien bayar dekat broker ataupun broker bayar dekat klien. Dia bayar apa? The difference in price. Perbezaan harga. Okay. Between his buy and sell transaction. Ah, uh, perbezaan harga tu. Contoh harga katalah uh, dah dah campur transaction cost dan sebagainya. Katalah uh, harga untuk uh, belian tu adalah 100,000 contoh. Okay. Later, jualan dia dapat jual, dia dapat untung lah dengan harga 150,000. Jadi perbezaan dia kat situ adalah 50,000, 50,000. Jadi sama ada klien bayar kepada broker ataupun broker bayar kepada klien, perbezaan tu saja. Perbezaan tu saja. Kita tengok untung dan rugi je Okay Kita tengok sekarang ni Siapa yang kena bayar? Ha <laughs> okay Alright If the buy cost is higher Than the sell proceeds, Okay It results in a contra loss Which the client Pays to the broker Okay tadi saya sebut Ha uh, harga Buy price tu adalah Campur dengan transaction cost ya. Yeah? Buy price tu adalah seri seratus ribu kan Okay, kalau sell pula later, dia dapat jual, dia dapat untung RM150,000 contohnya So, difference adalah RM50,000 So, kat sini Selling cross, selling cross pula Selling cost dia adalah lebih tinggi Maknanya untung lah uh, Kalau untung, duduk kat sini If the sell proceeds are higher It results in a contra profit Of course Harga saham lebih, uh, apa, jualan lebih tinggi Jadi, kita dapat profit lah So dia dapat profit, broker tu bayar dekat klien tu. Broker tu bayar apa? Profit tu saja. Ah, ha. tapi kalau lah, uh, beli dengan harga seratus ribu contohnya, tapi gerbuk gerbak saham tu jatuh pula dah kan. Ha, jadi katalah jatuh sembilan puluh ribu contohnya. Muncul tak banyak. Jadi perbezaan ni berapa? 100,000 eh 10,000 contoh 100, kan so 10,000 okey so harga belian dia dah lebih tinggi daripada harga jual jadi dia dah ada contra loss jadi contra loss client dah bayar kepada broker 10,000 tu ah, ha, sebab apa dia kena bayar yalah dalam you, apa ni client tak bayar pun dia punya orang kata apa kos utama dia tu kan So kita nak tengok untung ataupun rugi. So bila dia rugi dia kena bayar lah pada klien sebab daripada kepada broker sebab mengambil kira kos, uh, servis dan sebagainya. Okay sebabnya broker ni hanya kata apa satu platform. Okay platform utama yang mana dia lah yang akan menguruskan the process of share trading. Jadi kalau rugi you kena bayar lah. Tapi kalau untung you kena dapat profit. Ah, okay so itu adalah maksud Contra transaksi. Okay. And uh, last for today, okay, kita akan masuk minimum bids. Okay. Tapi kan tadi dalam kontra tu, you boleh baca ya, saya punya penerangan tu lagi panjang eh. Ada, ada dalam page berapa ni, 80, 88. You boleh baca nanti. Okay, so minimum bids, okay. Alright, so minimum bids ni maksudnya <coughs> the tick size is the minimum price variation between the buy and sell price of a stock. Okay, so tick size. Kita panggil, kadang-kadang kita panggil minimum bid ataupun kadang-kadang kita panggil tick size. Okay, so the tick size is reduced in line with the current practice by global developed markets and more importantly to create market depth. Okay, enable price discovery and boost liquidity in the local equities market. Okay, minimum bid ataupun tick size ni kita nak tengok dia punya minimum price variation untuk harga jual, harga beli dengan harga jual. Okay. Kita tengok eh, contoh eh. <coughs> okay, katalah harga stock XYZ ni um, 60 sen contohnya. Closing eh. <coughs> so esok, esoknya harga tu bila closing price yang semalam tu dia akan jadi harga opening price untuk hari ni kan. Okay so dia tadi harga saya sebut 60 sen kan. Okay 60 sen ni duduk kat mana price range dia. Ah ha, ni below 1 ringgit. So tick size dia adalah maksudnya tick size ni sama ada dia akan opening dengan harga Uh, dia kena tengok pada tick size tu Dia tak boleh sesuka hati dia akan melonjak ataupun dia akan uh, kata apa uh, buka harga dengan Tadi 60 sen tutup lepas tu uh, buka esoknya terus naik dengan harga RM2 mana boleh So it depends on tick size Okay so tick size kat sini dalam bentuk sen tau sen So kat sini 0.5 sen Okay bukan 50 sen Bukan kalau 0.05 tu maksudnya 5 sen Okay So kat sini nanti you kena kira Bid and ask price Maksudnya kita Kita nak uh, Entry order tu Kita kena letak harga Bid Okay Kita kena uh, Tolakkan dia dengan 0.005 0.005 kalau as pula you tambah lah 0.005 Kenapa 0.005? Kat situ tulis 0.5 sen Betul lah 0.5 bila you nak tukarkan Macam ni lah macam yang seringgit ni kan kalau bermaksud satu sen kan Satu sen bila you convertkan kepada RM berapa? Sen 0.01 Betul? Kalau 2 sen 0.02 Kan? Ha, kalau 10 sen 0.10. Ha, jadi kalau 0.5 sen maksud dia adalah 0.005. Ha, jadi dia punya tick size dekat sini adalah yang ini 0.5 sen if the price range is below RM1. Okey. Kalau RM1 ringgit up to 9.99 okey, dia akan tick size adalah 1 sen, 1 sen, 1 sen. Okey. Kalau RM10 up to 99.98, dia akan jadi rm 2 ringgit. Ya yeah, 2 ringgit 2 sen. Okey. Okey, and then 100 and above 10 sen. Uh, tick size ni dia dah berubah tahun uh, 2009 dah cakap saya Sebelum tu dia jadi tinggi sikit Kat bawah ni jadi 5 sen, kat sini 10 sen ha, So sekarang ni lagi kecil lah julat dia So that sebenarnya dia nak menggalakkan nak investors untuk beli tau Beli-beli saham sebab kita nak menggalakkan Especially for the Bumi Putra Okay to, orang kata apa? To buy, to involve Okay to involve in the stock market Sebab sebelum ni Masa saya, masa saya belajar dulu pun, dia macam kurang lagi sebenarnya ada ada memang ada pun. Kurang lagi. Orang kata apa? Uh, investors awareness, um, kata apa? nature ataupun um, environment. Investment environment tu masih lagi kurang. So bila dia kecikkan yang ni okey, sebelum tadi kan saya sebut, bot lot tadi satu lot bersamaan dengan 100 unit kan? Dulu satu lot bersamaan dengan 1000 unit. ah bayangkanlah kalau harga saham you RM1. Kalau dulu jadi seribu ringgit kan? tapi kalau sekarang satu lot baru seratus ringgit. Nampak tak beza dia seratus 100 dengan seribu? Ha, jadi bila Bursa Malaysia dah turunkan uh, kata apa banyaklah tick size and then uh, we reduce the lot, lots okay? ramai yang melabur sebab kita orang um, kata apa kita nak sebenarnya kita nak menggalakkan orang buat pelaburan kita bukan nak membanyakkan uh, nilai pelaburan tu sebenarnya membanyakkan nilai pelaburan tu adalah satu bonus okey tetapi kita nak menggalakkan kita nak menggalakkan uh, more investors especially to the bumi putras okey supaya buat pelaburan dalam bursa malaysia okey Later kalau dah lama-lama dah pandai, mula-mula memang tak pandai kan Macam you all lah tak pandai, kalau you tak biasa main lagi lah Kalau you dah pandai tak apa, mula-mula tak pandai Okay, lama-lama you dah belajar, belajar, belajar Okay You akan tambahkan pelaburan and later mencapai lah objektif uh, apa? Investment objective dalam Malaysia tu sendiri Alright, so kita akan stop kat sini Okay, minimum bits ni Nanti kita akan masuk untuk transaction cost Dan kita akan buat uh, Calculation lah Okay, saya akan tunjukkan uh, Satu contoh, atau satu dua contoh lah Dalam soalan uh, Pasir tu, uh, macam mana kita nak Kira transaction cost Okay, alright So ada apa-apa soalan? Ah, uh, madam, saya nak tanya sikit pasal minimum bid tadi tu. Ah, uh, -huh. uh, madam kata uh, kalau kita nak beli saham, uh, contohnya uh, saya nak tanya yang pasal 0.5 sen tu. Maknanya uh, kena tolak harga contohnya saham yang saya beli tu harga dia 95 sen. Maknanya di bawah RM1 betul? Hmm, betul. Uh, jadinya saya kena tolak 0.05 sen gitu. dengan Hello. harga kalau uh, harga rm tu okay. Kalau untuk bit uh, Tadi 095 uh -huh, Untuk betul. bit dia jadi 095 tolak 0005 RM0.005 Oh maknanya uh, Faham? Faham? Uh, maknanya to, tolak uh, setengah satu sen tu lah. Faham? Ya yeah, tak? betul. Alright. So, sebab saya confuse tadi ingat kena tolak 5 uh, sen. Rupanya ha. uh, setengah satu sen. Faham. Okey. Terima kasih. Biasa memang banyak pelajar dia silap kat situ lah sebab dia buat 0.05 ha, Silap kat situ. Yang satu sen, dua sen tu <coughs> tak ada masalah sangat. Dah tahu Cuma yang 0.5 sen tu biasanya uh, pelajar silap kat situ lah ha, Tak apa kita akan buat nanti dalam uh, tutorial nanti Okey ada soalan uh, apa? Okay. Uh, Madam, lagi satu. <laughs> uh, uh. Yang beli, <laughs> beli saham yang uh, yang apa nama eh, uh, yang beli saham tu uh, Madam Madal ha? suruh assignment tu kan ha. uh, kena buat uh, kena implement harga bid ni juga ke macam mana? Tak bayar tak bayar Tak bayar alright <coughs> Alright madam thank you Okay Okay ada soalan lain? Okay Okay tak apa kalau tak ada soalan <coughs> Nanti teaching video ni saya akan upload dalam uh, Your future Cumanya uh, video yang satu lagi saya tak boleh tahu lah Lupa record lah. Okay so nanti kita akan jumpa pada uh, kelas uh, Tutorial kelas hari selasa eh Kelas B dengan D pagi kan A dengan C petang <coughs> Akan buat kuis masa tu dan kita akan Buat uh, discussion lah ataupun sambung Balik chapter 6 um, Okay Alright, ada apa-apa lagi soalan tanya? Okay, kuis tu akan masuk chapter 5, chapter 5 semua eh Okay Okay, kalau tak ada apa-apa Jangan lupa isikan uh, Attendance dalam New Future dan uh, Selamat uh, buat revision lah untuk chapter, uh, quiz 2 dan kita akan jumpa lagi uh, hari Selasa ni eh insyaallah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you everyone. Bismillahirrahmanirrahim. Waalaikumsalam. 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 Madam. Okay, madam. Terima kasih, madam. Okay.